Assalamualaikum si awak. Salam sejahtera. Okey, hari ni memang bukan jenis supermarket kek. Ada seroyak lah, kek mahal ke, kek murah ke. Paling banyak awak makan sudu dua sudu, lepas pada tu tak silah. Tapi lain macam sikit dengan kek tak ada daripada bajak ni. Mama cik kek dia ni lain macam sikit. Sebab bila awak rasa sekali, awak akan rasa nok lagi, nok lagi dan nok lagi. Kek yang awak makan ni adalah kek Red Velvet. Selain daripada Red Velvet ni, ada macam-macam lagi lah jenis-jenis kek yang lain. Antaranya ada pandan, Nescafe, coklat, vanila, strawberry dan macam-macam lagi. Kek ni memang ngosek boh. Makan sekali, nak lagi, nak lagi dan nak lagi. Kalau nak order kek ni, boleh klik, boleh PM nombor dekat bawah.